Kadar kenaikan telur di 15 lebuh raya Malaysia dari 2014. Lebuh raya Sungai Besi Besraya. Lebuh raya NPE. Lebuh raya Damansara Pucung LDP. Lebuh raya Akleh. Lebuh raya Kajang Silk. Lebuh raya KL Putrajaya MEX. Lebuh raya Kajang Seremban Likas. Lebuh raya Trafik KL Barat Sprint. Lebuh raya Pantai. Lebuh raya SKVE. Lebuh raya GCE. Lebuh raya Smart. Lebuh raya Damansara. Lebuh raya Kiara. Lebuh raya Utara Selatan dan Lebuh raya Senai Desaru. Click here to subscribe our channel.